Tapi kita nak contoh dia tapi sekarang dah tutup tak boleh tak boleh. Tutup terus. Okay. <laughs> Ada nama ya. Kita tak boleh lalu. Eh? suruh orang lagi. Okey. Okey. Okay. cantiklah sini kena berhenti sini lah. Cantik eh. Kemudian, tempat dia tempat di sini juga kawasan kita ni. Kalau dulu dia panggil Darun Nadwa. Okey. ni ialah tempat orang Quraisy. Uh, kalau kita tak jangan jauh lah sini. ...tempat dia bermesyuarat. Pada masa dulu. Apa-apa saja kebusukan yang dia nak buat... ...dia akan datang ke darul Nadwah ...dan dia bermesyuarat. Okey? Jadi, masa berlakunya peristiwa hijrah... ...dekat-dekat berlaku peristiwa hijrah... ...orang kapal korens dia berkumpul di sini. Okey? Dia berkumpul untuk menghalang... dakwah Rasulullah. Pada tanggap Dato' Saibah... ...Umar tu dah orang yang ke-40 dah masuk Islam. Pada masa Umar masuk. Dah ada 39. Jadi, dia nampak bahawa... ...perkembangan Islam tu bila Umar masuk... Homa dah seru supaya kita ni berada di jalan yang benar. Mengapa ya, kita nak uh, dakwah secara sembunyi? Allah, ya, Allah. Kita orang yang benar. Jadi sekarang, mulai daripada tu, dia dah berdakwah secara terang-terang. Jadi orang kafir semakin tercabar. Sebab dah mula dia dakwah secara terang, tak sembunyi lagi. Lalu dia bermesyuarat. Eh? Ha? Bermesyuarat di sini berkumpul semua kabilah-kabilah. Bermesyuarat, pemimpin-pemimpin Quraish. Kemudian, macam mana kita nak halang Rasulullah ni? daripada uh, Nabi Rasulullah ha? eh, nak halang Muhammad ni daripada berdakwah. Karena kita dah teruk sekarang ni eh. Ramai keluarga kita dah jadi orang sesak lah bagi dia. Eh. Ha? Dah sesak dah dia kata kita ni orang, -orang betul. <laughs> Kemudian ada seorang cadang supaya dia buang dia ke daerah hari. Eh, Cadang, angkat tangan lah ada dewan. Kemudian orang lain pun uh, bantah. Dia kata setuju. Kenapa? Sebab Nabi Muhammad ni mulut dia, dia kata dia cakap tu orang dengar. Jadi kalau dia pergi ke daerah lain nanti dia berdakwah di sana pula dia cari pengikut dia serang kita balik. Oh so cadangan tu tak diterima. Okay, Kemudian uh, orang tercadang pula supaya kita tangkap dia, kita masukkan dalam penjara. Okey. Kemudian tak setuju juga. Orang bantah, saya tak setuju. Kenapa? Sebab Muhammad ni dia daripada keturunan Bani Hashim. So dia ramai apa ni wali dia nanti dia akan datang, dia akan selamatkan daripada penjara. Akhir sekali mengikut cerita dianya, Iblis, uh, dia Iblis dia menyamar sebagai seorang pemuda Menjelmakan diri dia dalam majlis tu Lalu dia cadang Saya cadangkan Rasulullah dibunuh Saya cadangkan Muhammad dibunuh Siapa yang cadang tu? Iblis yang menyerupai seorang pemuda Orang dalam mesyuarat tu seorang tak kenal Okey? Eh? Dia tak nak tengok ni, siapa ni? Sebenarnya Iblis Saya cadangkan dibunuh sebab nak buat negeri Takut dia sebar kat mana Tapi okay, nak penjara Takut Bani Hashim datang serang kita Terselamatkan dia Jadi cara mudah bunuh okay? Tapi kalau nak bunuh Mesti Bani Hashim akan tutup bela Siapa berani nak bunuh Tak ada orang yang berani bunuh Sebab bila bunuh bermakna dia pun Mati juga Akhir sekali uh, Kata Abu Jahal Aku sokong cara dengan dibunuh Okay Kemudian mesyuarat macam mana cara supaya selamat pembunuh tu Kita lantik wakil-wakil daripada Dari pemuda-pemuda yang hebat dan setiap wakil Kemudian kita pergi ke rumah Muhammad Bunuh sepedang Kita tikam serentak. ha, Atau tak silap saya ada sembilan orang, -orang wakil Dia tu dia dikepung rumah Rasulullah ni kan? Kita nak hijrah kan Dia dikepung Dia tikam Tapi tikam serentak Bila serentak ada sembilan orang yang bunuh jadi dia tak tahu siapa yang bunuh dia. Nak cari siapa nak nak nak, nak bunuh. Kalau seorang senang dia. jadi maknanya dia ambil keputusan bahawa kita akan bunuh Rasulullah dan setiap kabilah akan melantik seorang wakil cari pemuda yang hebat. Jadi tepung nama Rasulullah bunuh dia. Apa okay? tu? Eh? Ha, itulah peristiwa hijrah. Di mana Saidina Ali kan telah menggantikan tempat tidur Rasulullah. Dan Rasulullah keluar daripada rumah tu dengan selamat dengan membaca surah Yasin tu. Okay. Macam Surah Yasin dia kabur pasir ya, kepala orang Quraish tu Wakil-wakil tu, sembilan orang tu Sampai dia macam tertidur lah, tak perasan tu waktu tu okay? ha, Sehingga lah terus selamat Bila dia pergi buka selimut Orang orang orang, apa ni, orang, Quraish ni dia tengok dulu nak bunuh, dia bukan bunuh tu okay? Ha, dia akan tengok dulu, pastikan betul dah Rasulullah dia dah bawa selimut Buka-buka tengok sini Ali ha, Itu pun Ali pun, orang berbanan dia besar juga sebab macam dia boleh berani mempertaruhkan nyawa dia uh, Untuk apa ni, uh, keselamatan Rasulullah SAW pada hari itu Jadi tak jadi tak bolehlah bunuh Jadi sebab itulah berlaku pula Dia akan cari Rasulullah dalam peristiwa hijrah itu Banyak lagi peristiwa Orang Allah Kapi memburu Rasulullah Sehinggalah kisah-kisah uh, uh, dalam peristiwa hijrah itu Menunjukkan bahawa Rasulullah diburu daripada belakang Masa peristiwa hijrah okay, Sebab itulah dia pergi menyembunyi di gua Gua sur Wasur ni dia peliknya Rasulullah dia strategi ya. Eh? Nanti kita akan cerita lebih panjang lagi di, sana nanti. Okey, dalam peristiwa Wasur ni susah nak sambung kan waktu. Okey. jadi inilah tempatnya mereka berkumpul untuk uh, bermesyuarat mencari kesepakatan untuk membunuh Rasulullah tetapi Allah Taala izinkan. Kalau eh? Allah Taala tak izinkan maka berlakulah. peristiwa seperti mana kita tahu Rasulullah selamat daripada uh, mati ataupun terbunuh di tangan orang-orang kafir. -orang Takkan Allah Taala nak izinkan, ya? Eh? Dia tak izinkan. Betul ya? Tapi dia kita ingat kita tak pernah pergi lah sana. Eh? Sana kalau kita tengok ada library situ. Library itu ialah tapak rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tapak rumah Rasulullah itulah uh, tapak dia. Dan Di sebelah ini tu dia ada tempat ambil air Zamzam. Kalau nak ambil banyak-banyak ambil sini ya. Okey. itu. Jadi okay. dan dulu dia ada masjid kucing ni. Masjid kucing ni ternama juga lah. Okay? Tapi sekarang dia dah roboh. Kalau pakej umrah zaman dulu, zaman 10 tahun dulu, memang masjid kucing ni masuk dalam pakej lah. Melawak. Kemudian, kalau kita nak pergi ke sana juga, jauh lah dalam 2 km jalan kaki, pergi ke? Dia ada perkuburan maklak. Okay? Ada ada yang bawa, yang tahu bawa pergi. 2 km jauh. Kalau hari ni tak boleh lah kau. Nanti sampai sana ada solat dulu. Pekuburan Makla. Dia di situ bersemadinya jasad Siti Khadijah dan juga uh, ahli baik yang lain. Ramai duduk di Pekuburan Makla. Kalau di sini dia ada Pekuburan Makla, kalau di Madinah nanti ada Kuburan Baking. Okey. Pekuburan Makla juga adalah tempat banyak apa ni ahli baik yang ada di situ Tempat apa ni para-para wali Allah Subhanahu taala eloklah kalau kita boleh pergi kita pergi situ. Betul eh? ada seorang Arab tu wali daripada Mekah lah okay. dia biasanya kubur sini dia tanam sejak dalam setahun tak sampai setahun dia akan korek balik dia korek balik dia ambil tanam kat lain tu dia ganti dengan kubur dia baru maka apa ni yang baru tapi wali ni dia digali selepas 6 bulan ke tak pulang dia banyak orang tak dia masih lagi baru macam ni macam, macam, Jadi kalau begitu Ya yang mayat hancur ni biasanya khabar Al-Quran. Tidak. Kekasih-kekasih Allah, wali-wali Allah. eh, orang yang a uh, tukan azan. Tukan azan tak hancur mayat dia. Okey. Eh, ahli Al-Quran. Orang hafal Quran. Tak hancur Walaupun dia telah mati lama. Macam kita baca kita dengar kisah tu lah. Apa tu? Yang uh, mati dalam aksiden dengan bah tu. Kursi-kursi tu kan. Dia kan ahli Al Quran. Mayat dia tak hancur. Eh itu so Allah Taala nak tunjuk kebesaran tu. Eh? Okay. Jadi kubur-kubur sini pun ramai, banyak banyak May terancur ulama-ulama tu banyak dia masih lagi masih lagi baru walaupun dah mati 20 puluh tahun. So kalau dia jumpa mayat seperti itu, kerajaan Saudi akan buat satu kubur yang tetap lah. Dekat sini, akan kat tepi dia tak dia tak Tapi okay? so, kalau boleh kita jangan sini lah. Kuburan maklah. Okay. Badan sana juga ada masjid jin. Okay. Jin, tempat Rasulullah berdakwah kepada Jin. Uh, ada masjid. Tapi masjid tu kecil lah. Kita pun tak boleh masuk. Dia tutup. Dia tutup. Iaitu sejarahnya apabila Jin-Jin ni pada masa dulu dia boleh tahu takdir yang akan berlaku pada masa depan. Okay. Sebab dia curi tengok uh, apa ni di luar mampus dia boleh pergi. Tengok takdir apa nak berlaku kan. Eh. dia ceritalah ke Ahli Nujum. Uh, Sekejap lagi berlaku macam ni macam ni. dia, dia boleh tengok. Tetapi apabila Allah Ta'ala dah perintahkan supaya jin jin ni tidak dibenarkan, dia nak cakap dah tahan dia. So dia tak boleh tengok. Okay? Dia tak boleh tengok. Kemudian, uh, kemudian Rasulullah berdakwah kepada jin kan. Di, di, di masjid tu lah, masjid tu lah. Masjid tu lah masuk ke alam jin, berdakwah kepada jin. Sebab tu dia dinamakan masjid jin. Eh? Dia dinamakan masjid, masjid jin. Kita ada situ juga ada satu tempat di mana kita dengar dengan cerita dah Rasulullah uh, tengah buat bu bu air kan eh. dia pokok datang, pokok datang itu. Eh? jadi sebenarnya di Masjid Haram ni semua so, banyak sejarah dia. Okey, ya kita tak tahu. Orang lama-lama je tahu. Okey. Dulu-dulu ulama kita semua duduk sini ya, eh. ulama daripada Aceh, ulama daripada Melayu, dia duduk kat sini ulama-ulama besar termasuk sekali Daud Patani. Daud Patani kubur dia dekat Masjid Al-Abbas nanti tuan-tuan nak pergi nanti. Itu sekali dengan kubur Sayyid Abbas di Taif. Itu Daud Patani. Okey, dia, dia dekat Mekah. Dan Mufti Negeri Sembilan rumah dia dekat Li Meridian tu je. Dulu Li Meridian belah sini rumah dia atas bukit je. Dekat Istana Raja sekarang tu. Rumah dia situ. Dia memang duduk sini. Ulama dulu daripada seluruh dunia dia berkumpul di sini. Tapi sekarang dah tak ada, dah tak boleh, tak dibenarkan eh. Semua dah balik kampung semua, tak ada lagi ulama. Besar besarlah Tok guru kita dulu kan. Kalau tok guru pondok, ha, hak tu besar, besar tu semua dah berkah. Okey. tempat yang berkah. Jadi anak murid ni datang, melutut dengan dia, balik mengajar kat kampung dia. Dia datang lagi berguru -guru, guru guru balik mengajar sebab agama di Aceh, di Indonesia dan sebagainya. Okey. Tapi budaya tu dah tak ada dah sekarang mungkin kerana penguasa Saudi lah. Okey. Dah tak benarkan ya. Saya tu. Okey. jadi sekarang uh, kita dah tengok dari okay. dan ada di belakang tu ada ada tandas. Kan? Tandas tu tanda ialah rumah Abu Jahal. Rumah Abu Jahal dia buat tandas. <laughs> okay. jadi kalau pergi toilet lah tu ingatlah Abu Jahal tu. Kecil tak kepala dia lah rumah Abu Jahal waktu tandaslah kat sebelah sana ada tandas ke kan? kubur kan? Abu Jahal Abu Jahal ni dia mati dalam peperangan Badar Jadi ada ada satu ziarah Badar sebenarnya kalau kita amali lama mungkin 15 hari dia ada ziarah Badar Ziarah Badar ni letak dia dalam 80 km dari Mekah Peperangan Badar berlaku Abu Jahal ni dekat kubur dia ada aku bawa musuh kubur dia sampai sekarang Ha, dia dia timbul dengan batu gitu ya. Eh? Ha, itu pun seronok juga pergi. Ha, kat Badar tu ada bukit malaikat, malaikat turun kan dalam perang Badar. Berku suku Dengan ceritanya seribu malaikat turun pakai serban sampai sini ke dia. Pancung orang kata ya. Eh. Tamak dia kat atas kedang dia, dah putus dah kepala dia. Dalam peperangan Badar. Itu berlaku di Medan Badar 80 km daripada Mekah. Sebab masa tu Rasulullah Uh, nak pergi dia bukan nak berniat nak pergi perang okey insyaallah so, berniat daripada Madinah dia nak pergi tahan uh, apa ni rombongan peniaga dia nak rampas harta sebab nak balas dendam pada masa hijrah orang oh, kafir kan dia pergi serang apa ni rombongan rombongan Rasulullah rampas harta dan sebagainya jadi nak balas dendam dia pergi nak tahan rombongan peniaga untuk nak ambil barang-barang okey tapi pada masa itu tentera musyrikin bukan dah tahu dapat berita lebih awal. Ha, mungkin ada spy dia, musak dia tu. Dia tahu. Jadi dia pergi dengan kelengkapan yang cukup. Sampai di sana berlaku peperangan dan keadaan orang Islam tak bersedia. Okey. Okey. Jadi aa, sampai di sinilah untuk ziarah kita pada pagi ini. Kita tamatkan di sini, tangguhkan di sini, kita jumpa lagi sekali lagi lah. Okey. Banyak lagi tempat tempat sebenarnya. Tapi yang tadi tu yang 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 sehat lah yang penting untuk kita tahu dan dia membantu perjuangan uh, Perni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya okay. kita boleh sampai sini lagi pada masa-masa yang kita akan datang insyaallah